Okay, jangan lupa subscribe. Allah. Jangan lupa subscribe, share, tekan tombol like. TV ada suara, gambar tak keluar. Kita dah buka apa semua dah, check. Yang kita dapati ni ada kapasitor 2 biji kembung. Ni, ni kembung. Kita akan tukar ni. Kita ganti baru. Dia 330 35 volt, 330 UF 35. Okey. Kita akan ganti 2 biji. 1 2 duit tu. Mak. Siap dia. Berapa duit? Guna. Ha? Sa. Pakai saya ambil, apa pakai tu? Komputer. Kita dah tukar ni punya kapasitor kembung ni.
Dah berjaya. Okey. Berjaya. Okey. TV hidup. Okay, jangan lupa subscribe. Allah. Jangan lupa subscribe, share, tekan tombol like. Okay.